Servis pendulum, susah ke senang nak receive? Mesti ramai kan? Yang receive macam video tadi? Video tu tadi receive menggunakan receive. Ya, betul. Receive menggunakan reach di dalam meja adalah teknik yang paling bagus. Tetapi, ianya perlu disesuaikan dengan level masing-masing. Especially. Level pro memang totalnya akan menggunakan reach dalam meja. Jom saya sharekan macam mana untuk teknik asas untuk nak elakkan daripada simple mistake macam tadi. Jom. Okey, dah tengok macam mana saya ajar coach Afiq kita tadi cara teknik simple sahaja untuk receive service, iaitu tip yang sangat-sangat berguna untuk player beginner, especially receive tanpa risk. Sebab apa risih tanpa risih? Sebab player baru belum cukup mahir menggunakan risih. Kita risau ataupun dirisaukan takut player overuse the risih dan akan membawakan kepada simple mistake. Jadi, cukuplah sekadar memasukkan bola tanpa menggunakan risih untuk player-player baru. Saya ulang, tanpa menggunakan risih. Tetapi function di part 1 dan part 2 mestilah menyokong masa nak ambil bola tu walaupun tanpa risk. Okey, sekian. Selamat mencuba.